1 Januari 2016 lalu, Kelantan telah menerima kunjungan hormat dari Imam Besar Masjid An-Nabawi Madinah Al-Munawarah, Al-Syekh Dr. Abdul Mohsin Muhammad Al-Qasim. Beberapa program bersama beliau telah disusun dan diadakan di masjid-masjid terpilih di negeri ini. Beliau telah menyampaikan khutbah Jumaat di Masjid Ismaili Tumpat dan mengimami solat Jumaat. Khutbah beliau menyuruh agar umat Islam bersatu padu dalam menghadapi cabaran dunia Islam masa kini. Sesungguhnya kunjungan Imam Besar Masjid An-Nabawi ke masjid-masjid terpilih telah memberi input yang bermanfaat, penuh hikmah dalam ikatan ukhuwah Islamiah. Program ini dianjurkan oleh Majlis Agama Islam dan Adat Istiadat Melayu Kelantan, MAIK.